Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya Nurul Zahira Razi. Isu mengenai Liberal International LI, Parti Keadilan Rakyat PKR tidak pernah menjadi anggota Pertubuhan Antarabangsa Liberal International. Malahan nama serta logo PKR sudah pun dikeluarkan daripada laman sesawang LI. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang juga Presiden PKR turut berharap supaya isu itu tidak dipolitikan. Yang Mohamad boleh semak. Kita tidak pernah menjadi anggota. Saya harap jangan dipolitikkan. Kita jadi pada peringkat awal associate. Tetapi oleh kerana ada beberapa keputusan mereka, termasuk mengiktiraf LGBT dan pendirian Israel, kita tidak menjadi ahli. Saya hadir dalam Liberal International Conference. Ini maklumat baru. Di Kaira. Saya memberikan ucap utama. Mereka ikuti ucapan saya. Dan Mehdi Akif itu taniah. Dia kata Anwar hadir dalam Liberal International dan menyatakan pendirian kita yang tegas. Menentang kezaliman, memberi hak kepada rakyat dan menyinggung juga tentang Palestin. Dan soal Israel. Oleh demikian, kita putus hubungan dan ini dimaklumkan oleh Menteri Komunikasi selaku Ketua Penerangan dan memaklumkan, dikeluarkan. Ya, maknanya ada hal dia. Pelajar tingkatan 4 dan rakannya ditahan bersama ganja seberat 10 kilogram dianggarkan bernilai RM31,000 di Kampung Banggol, Petaling, Pasir Mas, Ahad lepas. Timbalan Ketua Polis Daerah Pasir Mas, Superintenden Nick Aminuddin Raja Abdullah berkata tangkapan dua suspek lelaki masing-masing berusia 16 dan 18 tahun itu dilakukan ketika mereka sedang berada dalam sebuah kereta Produa Kancil di lokasi berkenaan pada 3.15 petang. Hasil semakan mendapati seorang daripada suspek mempunyai rekod kesalahan lampau berkait kes dadah. Ujian saringan awal air kencing terhadap kedua-dua suspek juga positif ketamin. Kedua-dua suspek direman 7 hari hingga 12 November. Pihak polis menyeru kerjasama orang ramai untuk menyalurkan maklumat mengenai gejala dadah dengan menghubungi balai berdekatan. ...387 individu mewakili 15 kawasan Dun Perlis dilantik sebagai pengerusi dan setiausaha Majlis Pembangunan dan Keselamatan Kampung MPKK bagi tempoh 1 November 2023 hingga 31 Disember 2025 yang menjadi perantara di peringkat akar umbi yang akan menyalurkan sebarang permasalahan aduan atau cadangan kepada pihak kerajaan negeri dan agensi kerajaan berkaitan. Menteri Besar Perlis Muhammad Syukri Ramli berkata mereka yang dilantik akan bertindak sebagai pemudahcara dan penghubung antara kerajaan negeri dengan masyarakat setempat. Beliau memaklumkannya pada Majlis Pertauliahan Pengerusi dan Setiausaha Majlis Pembangunan dan Keselamatan Kampung MPKK di Dewan 2020 Kangar. Kesemua MPKK diharap memainkan peranan aktif dalam menyampaikan dasar kerajaan negeri seperti kempen Perlis Bersih dan Sihat, Perlis Go Digital dan Tahun Melawat Perlis 2024-2025. Persatuan Bulan Sabit Merah Palestin menerima sebanyak 118 trak bantuan pada Ahad dan Isnin melalui lintasan sempadan Rafah. Jumlah keseluruhan trak yang memasuki semenanjung Gaza sejak 21 Oktober lalu ialah 569. Persatuan itu menerusi satu kenyataan berkata pasukannya menerima 25 trak yang membawa bantuan kemanusiaan dari Bulan Sabit Merah Mesir pada Ahad. Ia juga mengesahkan menerima 93 lagi trak bantuan daripada Bulan Sabit Merah Mesir pada Isnin. Trak berkenaan membawa makanan, air, bantuan kecemasan, bekalan perubatan dan ubat-ubatan, manakala bahan api tidak dibenarkan masuk setakat ini. Saudara, berita semasa berakhir di sini. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum.